Assalamualaikum and welcome back to my channel Mamadil. So hari ni kita nak exchange bundle baru guys, bundle event terbaru Moko guys. So dekat tempat yang ni lah, Coder Scrap atau yang Pew Pew guys. So bundle ni eh guys, bundle Moko eh, aku pun tak sure guys. So aku je ya. So dah 100% and aku dah kumpul sebanyak 3,738 untuk exchange punya. So kita tengok dulu. So aku aku terkejut juga guys. Aku ingatkan dia akan minta RM1,000, last 600 saja. Tapi aku dah tahu hari tu sebelum dia nak buka ni, aku dah tahu dah sebab aku nampak dekat YouTube. So dia minta dalam 600 macam tu lah. Aku nampak dah hari tu. So aduh, sebelum tu kita kena screenshot dulu bundle dia. So bundle the name, okay, the name of the bundle guys is called apa ni guys, sekejap kita baca dulu eh. Cosmic Teleportia bundle. Okay guys, so the Cosmic apa ni, Cosmic Teleportia bundle ni apa benda guys. Open to receive Cosmic Teleportia set. Okay guys, so kita ada satu ni apa. Okay guys, so ini adalah Awakening punya emblem guys. Okay okay, so kita exchange bundle dia. Oh, oh, congratulations di sana. Oh, mantap. Cerita okay. Kita tak boleh buka guys, kita simpan je. Kita review je bundle. Oh, so bundle dia dah tunjuk kat sini contoh ya. Awakening guys, Awakening. Oh, okay, kita claim. Yap, claim dulu bos. Okay guys, so kita akan preview dia punya bundle guys. Sebelum tu kita preview dia punya bundle kejap. Ya, aku dah beritahu dia orang lah yang aku tengah konten ni. Kita preview dia punya bundle. So dia punya baju mantap. Inilah bajunya guys. And dia punya kasut. Okay, and then dia punya kasut dia, kasut dia punya seluar guys. Sorry guys. Kasut, rambut dia. Oh, okay okay, putih purple sikit eh, putih purple. Boleh tahan, boleh tahan. Oh, cermin mata dia. Oh yeah, gang style di sana guys. Okay, cermin mata dia lain macam sikit. Okay lah, boleh lah. Height helmet. Okay, so dia sorok helmet eh. Dia tak tunjuk helmet keluar. Equipped with microchip. Apa tu microchip benda guys. So, itu sahaja kot. Aku rasa korang kena buat dosa cepat mungkin. Sebab event ni senang gila. It's very senang. So, korang tak payah risau pun. Event ni aku ingatkan susah. Last senang je. So, itu sahaja untuk video kali ni. So, jangan lupa subscribe, like, comment dan share. Bye. Assalamualaikum.